Nama saya Wang Xian. Projek saya ialah electric boot. Komponen boot electric saya ada Swiss wire, motor boba tiga, mentor, kipas plastik, bateri, sarung bateri dan botol plastik. Objektif saya membantu membuat boot electric ini kerana saya ingin mengetahui konsep boot menjalan di atas air. Masalah yang saya menghadapi ialah seperti boot elektrik saya akan masuk air dan terpusing. Selepas saya menghadapi masalah ini, saya telah mengubah tempat lubang sis saya dan kecilkan lubang letak bateri dan motor supaya tidak masuk air. Kedua ialah, boot saya tidak berjalan secara lurus dan akan mempusing di atas air semasa menjalan. Oleh itu, saya menggerakkan posisi komponen saya dan kipas saya. Saya ingin membaiki boot elektrik saya ke submarine jika mempunyai masa yang lebih banyak. Sekian, terima kasih.